Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Abang Open rayu Kerajaan Persekutuan supaya mempermudahkan rundingan untuk mengembalikan hak Sarawak di dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63 yang sudah terhakis. KKM syorkan kadar rancangan makanan tambahan RMT bagi murid sekolah rendah dinaikkan kepada RM4 di Semenanjung Malaysia dan RM5 di Sabah, Sarawak dan Labuan disebabkan peruntukan sedia ada tidak cukup untuk menampung kos bahan mentah mengikut menunya. Kajian Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas antara Ogos 2021 hingga Februari 2022 dedahkan Kerajaan Negeri Kelantan, Sarawak, Pahang dan Kedah antara yang tidak menyediakan maklumat mencukupi berhubung bajet negeri kepada umum. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.